Didik TV KPM Alright, jadi cikgu nak kongsikan kepada murid-murid di luar sana apakah antara teknik dalam menjawab soalan kimia bagi kertas dua. Okey, yang pertama, kita tengok dekat sini baca soalan dengan baik. Okey, murid-murid kena baca soalan dengan baik. Yang kedua, gariskan arahan utama. Apakah contoh arahan utama? Okey, antaranya adalah tuliskan. Okey, namakan, terangkan. Okey, apa lagi antaranya? Uh, lukiskan. Oh, ah, bandingkan pun ada. Yeah, ya, bandingkan. Very good, Sean. Bandingkan. So itu antara arahan utama ataupun kata tugas pada soalan. Jadi, murid-murid kena uh, gariskan. Yang ketiga adalah berikan jawapan yang ringkas dan padat. Tak perlu tulis dalam bentuk esei tulis pada ruang jawapan yang disediakan. Okey, itu yang nombor tiga. Nombor empat, kita nak tengok mengikut markah yang diperuntukkan. Sekiranya soalan tu bagi tiga markah, jadinya di situ ada tiga isi. Okey, tiga isi tak perlu tulis lebih daripada tiga. Okey, yang kelima, kita tulis dalam bentuk poin ataupun jadual. Maksudnya, isi jawapan macam tadi cikgu cakap tak perlu tulis dalam bentuk esei. Alright, kalau ada jadual boleh buat jadual. Okey, untuk perbandingan, seterusnya yang keenam melukis rajah berfungsi dan berlabel. Okey, lukis rajah. Okey, pastikan rajah itu berfungsi. Kalau bentuk cecair itu mesti ada garis putus-putus. Manakala bila berlabel tu maksudnya contohnya pemanasan eh Sean, kita yeah. nak panaskan sesuatu kita buat anak panah dan kita kena labelkan panaskan. Aa. Kalau tak kita tak tahu apa itu, jalan ke? Aa, aa, ke kan? ha, yeah. tu jalan sehala ke ke mana ah macam tu. Okey, seterusnya, kalau kita tengok kat sini, yes, ini adalah senarai topik-topik tingkatan 4 dan 5. Okey, kalau kita tengok kat sini tingkatan 4 dan tingkatan 5, cikgu nak tanya dulu murid-murid di luar sana. Okey, apa topik yang murid-murid suka? Antaranya ialah apa? Kalau Sean sendiri, Sean suka topik apa? Saya sendiri suka yang jirim dan struktur atom. Ah, jirim dan struktur atom. Bagus, yeah. Sean. Sebab uh, topik itu adalah topik yang paling mudah. Ya, yeah, betul. Aa, ada, cikgu dengar dekat rumah yang kata jadual berkala. Bagus. Cikgu pun memang suka tentang jadual berkala. Okey, untuk topik tekanan lima, kita tengok kat sini ada satu, dua, tiga, empat, lima. Lima topik yang perlu murid-murid kuasai. Okey, antaranya adalah keseimbangan redox. Okey, jadi kalau kita nampak cikgu gariskan eh ada garisan merah di sini okay? ianya merujuk kepada empat topik yang wajib murid-murid kuasai ini adalah konsep asas okay? yang lain tu cikgu saya tak berapa sukalah topik yang contohnya bahan buatan dalam industri so macam mana nak suka macam mana nak suka Sean kita ha. kenalah buat banyak latihan supaya kita terbiasa dengan soalan-soalan dan jawapan ya. yang diberikan boleh Alright, so jom kita sambung, kita tengok dekat sini. Ya, yeah, inilah antara contoh-contoh soalan mudah yang ada dalam kertas dua mata pelajaran kimia. Antaranya adalah kalau tengok kat sini jadual satu menunjukkan ion positif dan ion negatif bagi tiga sebatian ion. So diberi dalam jadual, maklumat dalam jadual. So apa yang di soalan tu kehendaki adalah apakah nama lain. So kita highlightkan nama. Okey bila soalan bagi nama kita kena jawab nama. So nama lain bagi ion yang bercas negatif adalah anion. Manakala soalan minta namakan lagi. Okey so jangan bagi formula. Kita bagi nama. So namakan so ion kuprum 2 dan ion karbonat yang berada di dalam larutan ah, sorry yang berada dalam kuprum uh, 2 karbonat. Okey, boleh? So itu tentang arahan soalan eh namakan. Ini satu lagi soalan mengenai formula dan persamaan kimia. Contoh soalan diberikan, murid-murid boleh tengok. Okey, soalannya adalah tuliskan formula kimia Okey soalan minta formula. Jadi bagaimana jawapan murid-murid semua? Bagilah bentuk formula. Ah ha, ini adalah formula kimia. Jangan bagi formula ion pula. Ah ha, okey. So seterusnya ini lagi satu lagi contoh soalan di mana soalan tanya okey unsur manakah ah unsur manakah yang terdapat di dalam jadual berkala yang diberikan ini adalah halogen. Jadi murid-murid gunakan simbol yang diberikan dalam jadual ini untuk menerangkan jawapan seterusnya tuliskan susunan elektron. Bagaimana nak tulis susunan elektron? So jawapan dia 281 untuk unsur W. Mana unsur W? Di ujung sana. Okey. So 281 susunan elektron jangan tulis dalam bentuk nisbah. Aa, tak nak. Okay. So, satu titik aa, tulis dalam bentuk titik ataupun koma sahaja. 281. Okey, seterusnya. Ini adalah soalan aa, bahagian esay yang membawa lima markah. Lima. Ooh. Jadi, murid-murid nak dapatkan tak lima markah tu? So, bagaimana? So, kita tengok dekat sini apa antara arahan soalan yang diberikan. Pertama, tulis susunan elektron. Okey, yang kedua adalah nyatakan kedudukan unsur. Okey, dalam jadual berkala dan yang ketiga terangkan jawapan anda. So di sini ada tiga arahan soalan yang membawa lima markah. Ah ha, cikgu pasti murid-murid kat luar sana boleh jawab soalan untuk dapatkan lima markah. Okey, seterusnya. Okey, seterusnya kita nak pergi pula kepada topik kadar tindak balas. Okey, di sini cikgu labelkan bab tujuh. Uh, dia dalam topik tujuh, eh, Sean. Okay. okay. so, dekat sini, okay, apa soalan dia yang menarik adalah di sini dimasukkan tentang persamaan. Tuliskan persamaan kimia bagi tindak balas set satu. Okay. Selain daripada persamaan, soalan juga minta hitungkan isi padu bagi Uh, gas yang terbebas, okay, isi padu maksimum. Jadi di sini, walaupun dia bab tujuh, tapi dia ada kaitan dengan bab tiga. Yeah. Uh, jadi ada murid-murid di luar sana yang tanya cikgu, cikgu, apa topik yang akan masuk? Hmm. Uh, tapi kita untuk kimia tak ada topik yang akan masuk. Semua akan masuk sebab ianya saling berkait. Ada chemistry di antara topik-topik tersebut. Okey. Jadinya dekat sini untuk persamaan kimia, okey, murid-murid boleh dapat dua markah untuk menulis persamaan kimia. Seterusnya untuk mengira isi padu gunalah uh, teknik ataupun yang kita kata kat sini MRS. Okey, kirakan mol and then murid-murid boleh dapatkan ratio dan akhir sekali isi padu. Cikgu Boleh saya ada soalan ya. Ego. Apa Sean? Contohnya kalau apabila kita kira contohlah untuk soalan uh -huh. ni bilangan mol kan Eko. Uh -huh. Pada hujung tu kita ada letak satu unit. Kalau kita tak letak unit macam mana Ego? Okey, untuk unit. Unit ni sangat penting ya eh, Sean dalam ya. Uh, kimia. So untuk pengiraan uh, unit dikira di akhir sekali. Okey. Uh, maksudnya bila jawapan yang di akhir ni untuk isi padu mesti murid-murid mesti letakkan unit. Uh, di akhir sekali. Di tengah ni murid-murid nak letak pun tak apa, tak letak pun tak apa. Okey, yang penting di akhir sekali bagaimana murid-murid boleh dapat mesti letakkan unit DM padu untuk isi isi padu. Okey, okay, boleh ya Sean? Boleh ke? Alright. Seterusnya kita nak tengok soalan yang naik sikit, lebih mencabar sikit dalam topik sebatian sebatian karbon. So, maklumat ataupun uh, maklumat akan diberikan dalam jadual seperti ini. Jadi murid-murid boleh tengok Apakah kehendak soalan? Soalan kata terangkan, okay, perbezaan pemerhatian dalam jadual tiga. Okay, apa pemerhatian yang kita boleh nampak dalam jadual tiga ini? Di mana, okay, I tena warna perang air bromin tadi menjadi tidak berwarna, manakala I warna perang air bromin tidak berubah. Jadi, kenapa? Terangkan kenapa? tindak balas ini ataupun pemerhatian ini boleh terjadi. So di sini ada tiga markah, Sean. So kita nak dapatkan tiga markah. Bagaimana? So kita kena tahu etena itu sebenarnya boleh bertindak balas dengan air bromin, manakala etana tidak boleh. Seterusnya markah kedua adalah kerana etena mempunyai uh, ikatan ganda dua antara atom karbon. Kena mention, eh, kena sebut atom karbon. Okey bila ada ganda dua kena sebut di antara atom apa. Okey ataupun boleh sebut hidrokarbon tepu dan seterusnya yang jawapan terakhir adalah etana merupakan hidrokarbon tepu ataupun mempunyai ikatan ganda dua ikatan tunggal antara atom karbon. Boleh? Okey, ini untuk seterusnya Okey, sekarang ni Sean Kita ya, nak cuba. pergi pula kepada Kemahiran-kemahiran yang perlu dikuasai Oleh murid-murid di luar sana ah, So, kemahiran apa tu? Kalau murid-murid perasan kan Soalan kimia kebanyakannya ada Melibatkan stimulus ah stimulus gambar-gambar. So kalau tengok pada gambar yang pertama, maksudnya murid-murid kena kuasai kemahiran uh, melihat, memerhati gambar yang diberikan dalam soalan. Contoh yang pertama, Sean, cuba tengok Sean, soalan yang pertama ataupun gambar yang pertama rasa-rasanya ni dalam topik apa ataupun ini adalah proses apa, Sean? Saya rasa yang ni adalah oh. untuk penyediaan garam gitu. Ah, pandai pun oh, Sean. <laughs> dalam penyediaan penyediaan garam. So yeah. maksudnya dalam topik garam. Hmm. Seterusnya kita tengok kat bawah ni, okay, kita ada sel elektrolitik. Dan atas ni kalau kita nampak ada benang kan. So ini adalah sejenis polimer. So daripada maklumat yang diberikan ini dalam bentuk stimulus ini. So murid-murid boleh tahu nak jawab mengenai topik apa. Alright. Seterusnya, so, cikgu ada lagi. Aa, kemahiran yang perlu dikuasai untuk stimulus antaranya adalah keratan perbualan. Kalau tengok perbualan, ah, di seorang-seorang dia, dia boleh berbual. Maksudnya, dia dapatkan apa tu? Kalau cikgu boleh tengok dekat situ. Okey, hai kawan-kawan, adakah anda tahu bahawa sebilangan bahan kimia berbau harum? So, bila sebut berbau harum saja, maksudnya apa? Dia adalah bahan kimia itu adalah S es ester. So daripada situ gambar rajah itu dah diberikan maklumat. So juga dalam bentuk graf fakta. Okey ada bentuk graf dan akhir sekali dalam bentuk jadual maklumat dalam bentuk jadual. So murid-murid boleh skor. Okey dengan melihat kepada stimulus pada soalan murid-murid boleh boleh dapatkan jawapan. Okey seterusnya. Ah okey ini antara uh, yang lain untuk stimulus banyak sebenarnya tu cikgu kata tadi kemahiran uh, untuk melihat stimulus ni murid-murid kena tahu. So kalau tengok pada sini kita ada carta alir Okey, ini adalah carta alih bagi topik garam. Carta alih juga boleh ditanya bagi topik apa? Ah, cuba bagi tahu cikgu murid-murid di luar sana. Pandai dalam topik sebatian sebatian karbon. Ah, itu mempunyai carta carta alih. Seterusnya data dan keputusan eksperimen. Okey, dalam topik kadar tindak balas diletakkan diletakkan maklumat yang diperolehi daripada eksperimen pada set 1 dan set 2. Dan seterusnya keratan jadual berkala Okey, juga diberikan keratan jadual berkala macam kita tengok soalan yang sebelum ni tadi. Okey. So, jadi kita nak sampai ke mana sekarang ni? Kita nak tengok senarai semak. Okey, di manakah kedudukan murid-murid sekarang ini? Adakah di kedudukan A, B ataupun C? Okey, untuk kedudukan A, aa, dah pandai belum menghafal formula N ion ataupun K ion? Aa, bukan hafal saja, kena faham, kena ingat. Seterusnya, boleh tak menulis formula kimia? Boleh tak menulis persamaan kimia? Dan seterusnya, boleh tak melakukan pengiraan? Okey, terutama dalam topik mol. So kalau murid-murid rasa dah pas, okey cikgu, A tu saya dah boleh dah cikgu. Saya nak pergi pada B. Okey, tengok B pula. B kita ada apa? Pengiraan stoikiometri. Kita ada menulis persamaan ion ataupun persamaan keseluruhan. Lagi kita ada apa? Menulis setengah persamaan. So kalau awak rasa di B awak dah lepas cikgu, saya pas cikgu. B saya dah boleh. Okey, so kita move kepada C. Ah, so cikgu rasa awak semua berada di C. Ah sekarang ni awak semua dah berada di kedudukan C di mana awak dah pandai buat pemerhatian. Cikgu saya nampak tadi cikgu pemerhatian. Ah apa tu? Air keruh air kapur menjadi keruh. Bunyi pop terhasil cikgu. Cikgu, dia bila panas menjadi kuning. Okey apabila sejuk warna dia putih. Ha so pemerhatian dan awak dah pandai dah menerangkan pemerhatian tersebut. Okey, apa lagi untuk bahagian C? Menghuraikan ujian kimia. Ah ujian ringkas untuk kimia bagaimana nak uji kehadiran ion klorida. Ah, okey. Sedang so, akhir sekali menghuraikan eksperimen. Okey, kita akan huraikan sebentar lagi bagaimana nak dapatkan perfect score untuk kertas 2 iaitu 100 markah. Jangan ke mana-mana. TV KPM